لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kepada Allah SWT. Dengan limpah kurnia inayah taufik di sisi Allah SWT, kita dapat bersama-sama pada pagi ini. Pada pagi ini kita akan bincang 3 ayat insya-Allah, 18, 19 dan 20. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Innad din 'indallahil islam. Wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Wa may yakfur bi ayatillah fa innallaha sari'ul hisab. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل الذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. صدق الله العظيم. Allah, maksudnya Allah menyatakan bahawa tidak ada ilah melainkan Dia, yakni yang berhak. Maksud dia, Allah menyatakan bahawa tidak ada ilah melainkan Dia, yakni yang berhak disembah, yang menegakkan keadilan. Para malaikat dan orang-orang yang berilmu, yakni juga menyatakan yang demikian itu, tidak ada ilah melainkan Dia, yakni yang berhak disembah, yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Sesungguhnya agama yang diredai di sisi Allah hanyalah Islam. Tiada berselisih orang-orang yang telah diberikan Alkitab kecuali sesudah datang pengetahuan kepada mereka tentang kedengkian yang ada di antara mereka. Barang siapa yang kafir terhadap ayat-ayat Allah, maka sesungguhnya Allah amat cepat hisabnya. Kemudian jika mereka mendebat kamu, yakni tentang kebenaran Islam, maka katakanlah, aku menyerahkan diriku kepada Allah, dan yakni demikian pula orang-orang yang mengikutiku, dan katakanlah kepada orang-orang yang telah diberi oleh Allah, diberi Alkitab, dan kepada orang-orang yang ummi, apakah kamu mahu masuk Islam?
jika mereka masuk Islam, sesungguhnya mereka telah mendapat petunjuk, dan jika mereka berpaling, maka kewajipan kamu hanyalah menyampaikan ayat-ayat Allah, dan Allah Maha melihat akan hamba-hambanya. Surah Ali Imran, surah ketiga, ayat 18 hingga ayat ke-20. Ayat ni, ayat syahidallahu annahu la ilaha illa huwa malaikatu qam bil qist tu agak familiar dengan kita, sebab kita selalu baca pada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad selepas mayang subuh dengan lepas mayang maghrib. Tu insya-Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita tengok tafsiran dia. Allah bersaksi dan cukuplah dia sebagai saksi. Dia adalah saksi paling adil dan paling jujur, pengucap paling benar. Di awal-awal tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, bacaan Al-Quran luhum, betul ya. Ada kesilapan tadi, perasan. Salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Esok betulkan balik baca. Nak membaca. Baik, insya-Allah ada perasan. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah bersaksi dan cukuplah dia sebagai bunyi ekor kat mana kuat sangat. Tutup dah noh. Perasan nak ekor? Ada orang adjust mic ke apa? Ujian. Allah bersaksi dan cukuplah dia sebagai saksi. Dia adalah saksi paling adil dan paling jujur, pengucap paling benar. Jadi ada dalam keadaan ayat-ayat tertentu yang Allah menyatakan bahawa dialah yang menjadi saksi. Allahumma salli ala Muhammad. La ilaha illahu, bahawa tidak ada ilah yang berhak disembah melainkan dia, yakni Allah. Yakni satu-satunya yang berhak dituhankan oleh seluruh makhluk, dan bahawa mereka adalah hamba dan makhluknya, mereka bergantung kepadanya. Dialah yang maha kaya atas semaunya, sebagaimana firman Allah Ta'ala, lakinillahu yashhadu bima anzala ilaik anzalahu bi'ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi syahida. Mereka tidak mahu mengakui yang diturunkan kepadamu itu, tetapi Allah mengakui Al-Quran yang diturunkannya kepadamu. Allah menurunkan dengan ilmunya, dan malaikat-malaikat pun menjadi saksi, yakni pula cukuplah Allah mengakuinya. Surah An-Nisa, surah keempat, ayat 166. Salli ala sayyidina Muhammad. Suara ustaz okey je, tak dengar ekor pun. Memang tak dengar ekor dekat Facebook dan Instagram, ekor dekatnya dalam ni. Tak juga, sebab mic ni kat dalam ni je. Dia tak pergi belakang. Dia bunyi ekor kat dalam ni je. Sorry nah. Duduk berbincang kat sini pula pasal apa bunyi, tiba-tiba dia bunyi ekor. Dia ganggu sikit. Okey, insya-Allah salli ala Muhammad. Terima kasih atas perhatian semua orang, masya-Allah. Baik, Allahumma salli ala Muhammad. Muhammad apa ni, Abang Jafri kata suara ustaz tak ada ekor. Bukan ekor. Baik, salli ala Muhammad. Kemudian Allah menyandingkan kesaksian. Mula-mula Allah membuat kesaksian. Allah kata tidak ada ilah. Ini satu persaksian daripada Allah. Dan tidak ada persaksian yang lebih tepat dan lebih sempurna dan lebih adil dan lebih jujur daripada persaksian Allah. Kalau kita jadi saksi ni, kita mungkin ada bias. Tak bias, kita cenderung pada mana-mana siapa-siapa. Dia bias lah. Mungkin kita suka ke orang tu, kita bersaksi orang tu. Kita cenderung kepada siapa-siapa. Sebab apa? Sebab kecenderungan kita. Tapi Allah, kalau Allah bersaksi, maka persaksian Allah lah yang paling adil sekali. Persaksian Allah yang paling adil, persaksian Allah paling jujur. Dan subhanallah, salli ala sayyidina Muhammad, lepas pada tu tak cukup dengan tu, Allah persandingkan pula persaksian Allah dengan persaksian para malaikat. Nak mengukuhkan, cukup dah sebenarnya. Persaksian Allah tu dah memadai dah, cukup dah. Tetapi nak bagi kuat lagi, Allah letak pula Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salli ala sayyidina Muhammad, persaksian daripada para malaikat. Sofi Sadikin, suara ustaz okey dah di pihak kami, cuma suara serak sikit. Serak ni bukan pasal mikrofon, serak ni pasal durian semain.
Ada warga mas kita yang ada kebun durian, ustaz mainlah malam. Saya pun naik pi makan buah durian semalam, subhanallah, saya dengan keluarga saya. Biar hari ni sakit tekak lah dah. Salih ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, terima kasih atas perhatian Sofi Sadikin, insya-Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, kemudian Allah gandingkan pula persaksian Allah dengan persaksian para malaikat. Farizan kata, ustaz banyak sangat makan durian tu. Mereka duk bagi macam mana? Nu ada lagi kat rumah tak makan lagi. Aduh, salih ala Sayyidina. Tuan-tuan, baik, video interrupted, line tak ada pula, insya-Allah saya simak. Okey. Siapa? Oh, tutup. Oh. Okey. Okey dah. Dah okey balik ah? Sangkut-sangkut pula. Okey dah. Okey. Macam-macam lah. Itulah. Dia sebenarnya bila nak buat live ni sepatutnya apa? Kita setting sebelum tu. Bila nak start kuliah baru nak setting, dia di kelang kabut sikit macam nilah. InsyaAllah baik. Tak apa, kita jadikan dia sebagai pengajaran. InsyaAllah. Sallallahu alaihi Muhammad. Suara tak ada loading. Okey. Okey. Okey, suara hilang. Okey dah. Tim tolong ambil perhatian, mungkin mic tercabut. Suara okey, dipucung dah, okey dah tu. Okey, loading interrupted kata Khuzairi. Disconnect balik macam semalam. InsyaAllah. Okey. Baik, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kemudian Allah menyandingkan ataupun persaksian para malaikat pula dan para ulama dengan kesaksiannya. Persaksian Allah, persaksian malaikat, persaksian para ulama pula. Masya-Allah. Tuan-tuan tengok macam mana Allah meletakkan kedudukan yang istimewa kepada para alim ulama ni. Jadi subhanallah, sallallahu alaihi Muhammad. Allah berfirman, syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wal wa ulul ilm. Mereka, Allah menyatakan bahwasanya tidak ada ilah yang berhak disembah melainkan Dia, yakni Allah, yang menegakkan keadilan. Kemudian para malaikat, dan yang ketiganya subhanallah, orang-orang yang berilmu. Tengok apa kata ulama mufassir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Syahlina kata apa? Ustaz kena share dengan kami durian tu. Mai kat sini. Mai Darul Faiz ni ada je durian nak makan mai. Kami duduk dalam kampung ni dekat sini ni, keliling bukit, durian saja ni tempat ni. Tempat dia panggil durian duri hitam. Tempat ni lah. Tuan-tuan nak makan duri hitam, tuan-tuan kena main kat sini. Sadik Simat. Mami Ara, Rauh Ponting ni memang pun. Ponting. Semalam baru habak. Sadik Simat. Baik, Allahumma salli ala Simat, tuan-tuan. Jadi, subhanallah, tengok apa ulama mufassir kata apa. Tuan-tuan, ulama mufassirin sebut, ini merupakan keistimewaan agung bagi para ulama. Subhanallah. Tuan-tuan, Allah meletakkan betapa mulianya, istimewanya para ulama di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Satu persaksian tauhid. Persaksian tauhid. Apa maksud persaksian tauhid? Persaksian tentang keesaan Allah. Tidak ada yang berhak disembah melainkan Allah. Persaksian paling tinggi dalam urusan akidah dan ibadah. Kemudian Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, menyaksikan tentang hal tersebut, diambil para malaikat, diseiringkan dalam persaksian tersebut, dan Allah mengambil makhluknya yang bernama manusia daripada kalangan ulama untuk menjadi saksi, ganding dengan tiga. Allahumma salli ala Sayyidina, tuan-tuan. Ini menunjukkan bahawa apa? Menunjukkan bahawa betapa mulianya alim ulama di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu dalam kehidupan kita, tuan-tuan, salli ala Sayyidina Muhammad, jangan jauhkan diri kita dengan alim ulama. Jangan jauhkan diri kita dengan alim ulama. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Semua ujian daripada Allah, harap semua dapat bersabar. Allah nak bagi sabar pagi ni. Allah biasalah tuan-tuan, bila kita buat live ni macam ni. Bila buat live dia memang macam ni. Dia
Kadang-kadang ada interruption sebagainya, sebab dia ada benda yang dalam kita punya range control, ada benda yang di luar kita punya range control. Nampak macam mana? InsyaAllah sahabat-sahabat. Dan salih alaihi wasallam, kita cuba untuk buat yang terbaik supaya masing-masing dapat ikut dengan sempurna lah sebaiknya, insyaAllah. Baik tuan-tuan, Allahumma salli alaihi wasallam. Nazariah Zakaria KB OK dengar dalam kereta, masya-Allah. Salli alaihi Muhammad. Nah, Aisyah Perak, ya Ustaz, biasalah sekat sikit-sikit tu. Good morning Lutfi Amir, masya-Allah. Baik, Allahumma salli alaihi wasallam. Sambung. Kemudian Allah sambung lagi, qa'iman bil qist. Qa'iman bil qist maksud dia yang menegakkan keadilan. Mansub sebagai hal, yakni keadaan, dan dalam segala keadaan yang demikian. Nah, salli alaihi wasallam. Dalam apa keadaan sekalipun, tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah, para malaikat, para alim ulama, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sentiasa menegakkan keadilan dalam apa keadaan sekalipun. Ya Allah, rasa nak terbang terus mai Darul Faizi, mai terbang ke jalan ke apa, janji boleh sampai mai sini, insya-Allah. Nah, salli alaihi wasallam. Tempat ada aja durian nak makan. La ilaha illahu, tidak ada ilah yang berhak disembah melainkan dia, menguatkan apa yang ada sebelum daripadanya. Tadi awal-awal Allah dah sebut dah. Allah syahidallahu annahu la ilaha illahu, Allah kata dah. Kemudian di bawah tu Allah sambung lagi, Allah ulang balik, la ilaha illahu, tidak ada ilah yang berhak disembah melainkan dia. Dua kali Allah ulang. Ulama sebut kata apa? Ini merupakan penegasan. Tegas. Menguatkan apa yang ada sebelumnya. Al-Azizul Hakim, yang maha perkasa lagi maha bijaksana, iaitu yang dia maha perkasa, kebesaran dan keagungannya tidak tertandingi, maha bijaksana dalam firman, perbuatan, syariat dan takdirnya. Ingat tu elok. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah kata apa? Allah ni Al-Azizul Hakim. Al-Aziz maksud dia apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maha perkasa. Al-Hakim, maha bijaksana. Allah nak beritahu dekat kita, tuan-tuan, bahawa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah ni maha perkasa, maha bijaksana dalam apa? Yang pertama, dalam firman-Nya. Jadi bila kita baca Al-Quran, jangan ada sikit pun keraguan pada firman-firman Allah dalam Al-Quran. Jangan ada sikit pun keraguan pada firman Allah dalam Al-Quran, sebab Allah maha perkasa dan bijaksana. Yang kedua, Allah maha bijaksana atas segala perbuatan, atas segala syariat. Yang ketiga, maksudnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dalam syariat Allah jangan siapa duk pertikai. Pasal apa kena pakai tudung? Kan rambut ini mahkota wanita. Kalaulah apa ni, Allah tak mau kita tunjuk dan tayangkan, pasal apa Allah nak buat bagi cantik-cantik? Lebih ke gitu. Dia petikai syariat ni. Pasal apa nak semayang kena sampai 5 kali sehari? Semayang sekali sudahlah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kak Nazar minta kita doakan Tuan Guru Haji Rafai yang sedang lemah sekarang sebab sakit jantung, insya-Allah. Nanti kita akan doakan, insya-Allah. Duri yang memang duri hitam ke? Kan namanya duri hitam, duri dia warna hijau juga. Ada satu aja dekat punggung dia tu, dekat bontot dia tu ada satu duri panjang warna hitam. Itu dia punya trademark dia. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan faham dah ni, masuk cerita pasal duri hitam dah, durian dah. Baik. Dalam syariat Allah, Allah maha bijaksana, jangan siapa pertikai. Dan juga dalam takdir Allah, jangan duk pertikai. Ada orang dia tak boleh terima takdir Allah. Allah menyusun takdir untuk dia, dan penyusunan takdir Allah itu maha terbaik, paling baik, sebab Allah mengetahui apa hikmah di sebalik
di sebalik susunan takdir dalam kehidupan kita. Ada orang tak boleh terima. Dia kata Allahumma salli alaihi wasallam, pasal apa Allah bagi kat dia macam ni, pasal apa Allah bebankan dia dengan macam ni. Allahumma salli alaihi wasallam, tuan-tuan, dia pertikai takdir Allah. Sebab tu dalam satu riwayat sebut apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah kata Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Siapa yang tidak redha dengan takdir Allah, maka pi cari Tuhan, duduk di dunia lain yang bukan milik Allah, pi cari Tuhan lain. Suruh pi cari Tuhan lain. Tuan-tuan, maksud dia apa? Allah, bukan maksud Allah suruh pi cari, tapi subhanallah salli ala sayyidina Muhammad. Nak abang kata, mana ada Tuhan lain selain pada Allah? Mana ada bumi lain selain pada bumi Allah? Tapi Allah marah sungguh kepada orang yang tidak redha dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Nah, faham tak ni? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Allah sebab apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Al-Azizul Hakim, Maha perkasa lagi Maha bijaksana. Imam Ahmad mengatakan, Yazid bin Abdi Rabbih menuturkan kepada kami, Baqiyah bin Al-Walid menuturkan kepada kami, Jubair bin Amr Al-Quraisy menuturkan kepada kami daripada Zubair bin Awam radhiyallahu anhu, dia berkata, aku mendengar Rasulullah SAW membaca ayat ini di padang Arafah. Allah menyatakan bahwasanya tidak ada ilah yang berhak disembah melainkan Dia, yang menegakkan keadilan. Para malaikat dan orang-orang berilmu yang menyatakan demikian itu. Tidak ada ilah yang berhak disembah melainkan Dia, yang Maha perkasa lagi Maha bijaksana. Dan aku termasuk yang menyatakan hal itu, wahai Rabb. Nabi SAW kata. Selepas Nabi SAW baca, syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa wal azizul hakim. Lepas Nabi baca yang tu, Nabi kata, dan aku juga termasuk daripada yang menyatakan hal itu, wahai Rabb. Nabi kata. Ibnu Abi Hatim meriwayatkan daripada jalur yang lain daripada Az-Zubair, dia berkata, aku sama juga hadis yang tersebut juga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadis yang ketiga juga sama, salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian, inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang diredai di sisi Allah hanyalah Islam. Dia mengucapkannya terus menerus. Saya katakan, ia mendengar sebuah hadis mengenai ayat ini, maka aku pun menemuinya. Kemudian aku mengatakan, wahai Abu Muhammad, sesungguhnya aku mendengar mengulang-ulang ayat ini. Dia menjawab, apa kamu belum pernah mendengar hadis tentangnya? Saya menjawab, sudah sebulan saya di sini, tapi engkau tidak pernah menyampaikan satu pun hadis. Ya, lelaki ini subhanallah salli ala sayyidina Muhammad. Siapa nama dia? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ghalib Al-Khatan. Dia kata, aku datang ke Kufah untuk berdagang, lalu aku istirahat dekat dengan Al-Amashi. Pada satu malam ketika aku hendak turun, Al-Amashi bangun untuk solat tahajud. Dia duduk baca apa? Dia duduk baca syahidallahu annahu la ilaha illallah. Sampai tang mana? Sampai tang inna dina indallahil Islam. Dia duduk ulang tu je, ulang tu je. Lalu tuan-tuan, salli ala sayyidina Muhammad, dia pun tanyalah. Dia kata, aku tak pernah, aku duduk dengar, duduk ulang tu je. Kemudian dia kata apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kamu tak dengar hadis ke? Kamu tak dengar ke hadis tentang dia? Dia kata, sebulan dah aku duduk sini, aku tak dengar satu hadis pun. Sebab dia dengar ulang yang tu je. Kemudian Allahumma salli ala Muhammad, dia kata, demi Allah, aku tidak akan menyampaikannya kepadamu sehingga engkau menunggu setahun. Tu dia. Kita aku tak akan beritahu kamu sampai kamu duduk kat sini ni sampai setahun. Aku pun menunggu setahun dekat pintu rumah dia. Masya Allah, ni memang mujahadah punya mengaji ni. Kalau kita balik Toriah, mak telefon lah, mengaji apa kat sana lah? Tak mengaji apa, duduk depan pintu rumah Tok Guru. Balik ngarut Tok Guru tu, dia kata. Tuan-tuan nak cerita mujahadah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Masyita Abdul Rahman tanya, Ustaz, kalau ditimpa musibah kita mengeluh, lepas tu baru redha, boleh ke? Okey, kisah satu hari Nabi SAW lalu dekat seorang perempuan yang sedang menangis dekat kubur anak dia. Nangis. Duduk mengeluh lah, walah pasal apalah, tak redha lah tu. Kemudian Nabi SAW pergi dekat belakang dia, Nabi SAW kata, sabarlah.
Bersabarlah, Nabi kata, sabarlah. Dia tak tahu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia tak tahu siapa yang kata kat dia tu. Lalu dia kata apa? Dia kata apa? Pergi kamu dari sini, kamu tak rasa apa yang saya rasa. Pergi kamu, dia halau Nabi SAW. Lalu Nabi SAW pun pergi lah. Lepas tu ada seorang pergi jumpa dia, orang tu kata apa? Kamu tahu tak siapa yang tegur kamu tadi ni? Dia kata, siapa tadi ni? Dia kata, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, itulah Rasulullah SAW. Rasulullah, baru dia kelang kabut. Dia panik. Lepas tu dia pun pergi kat rumah Nabi SAW. Sampai di rumah Nabi SAW, dia kata dia nak jumpa Nabi SAW. Kemudian dia kata apa? Saya redha dah, saya sabar dah, saya redha dah, saya sabar dah. Rasulullah kata apa? Sabar itu, redha itu ialah pada ketika pertama-tama kamu diuji, kemudian kamu bersabar. Waktu mula-mula kena tu, sabar dah. Itulah redha sebenarnya. Dan kita ni, dia main lambat sikit. Dia main lambat sikit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Sofi Sadikin dan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, seorang sahabat tadi yang tanya, Fath Azman. InsyaAllah saya sekejap lagi lepas pada kuliah ni saya akan post balik perkataan-perkataan ulama tentang ilah. Tentang ilah. Lagi lepas kuliah lagi, tolong tengok balik dekat page saya, ada saya komen tentang, saya akan post tentang perbincangan ulama tentang ilah. Pasal benda tu saya dah post dah dekat Facebook saya. Nanti boleh tengok balik, saya akan post balik lagi sebab perbincangan dia panjang. Sebab hari ni kita nak bincang pasal tafsir ni, nak bagi habis ni sebab takut tak sempat habis pasal panjang juga ni. Boleh lah insya-Allah. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau orang yang macam kita dia ditimpa musibah, kemudian tak boleh terima, tak boleh terima. Lepas tu sekali orang mai kat dia, sabarlah, mari kita sabarlah, benda ni apa mau sabar. Duk nasihat. Kemudian sekali dia akan sabar. Lepas tu dia main redha. Okey, tak apalah. Lepas beberapa hari, saya redha dah. Itu biasa. Itu biasa. Yang luar biasanya apa? Waktu kena dia terus redha. Ini luar biasa. Ini luar biasa. Tapi itulah kesabaran yang sebenar-benarnya. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia kata apa? Setahun tunggu. Setahun saya tunggu di depan muka pintu, dia kata. Kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ketika 1 tahun berlalu aku katakan kepadanya, wahai Abu Muhammad, sudah setahun dah. Dia berkata, Abu Wail menyampaikan kepadaku daripada Abdullah, dia berkata, Rasulullah bersabda, orang yang mengucapkannya kelak pada hari kiamat akan dihadapkan. Lalu Allah berfirman, hamba-Ku telah berjanji kepadaku dan akulah yang paling berhak memenuhi janji, masukkanlah hamba-Ku ini ke dalam syurga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, ini salah satu amalan yang mungkin ada di kalangan kita baru hari ini saja tahu. Baru hari ini saja tahu tentang kelebihan duk baca syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaman bil qis la ilaha illa wal azizul hakim inna din indallahil islam. Siapa duk buat amalan ni? Tiap-tiap hari tolong buat amalan ni lepas mayang subuh, lepas mayang maghrib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas mayang subuh, waktu zikir tu, ni dengar ni, ini satu amalan kita kena tambah sikit pada pagi ni. Salli ala sayyidina Muhammad. Saya ingat dulu kok kampung tu imam tak pernah tinggal. Hari ni semua orang dah kelang kabut. Tu imam pun kalau juga nak pergi kerja, dia tu imam dia pun kerja juga. Kelang kabut pergi kerja. Jadi subuh selalu miss out, maghrib pun selalu miss out. Lepas baca Fatihah, kita zikir lepas dah sembahyang kan. Lepas baca Fatihah, kita baca ayat kursi. Lepas ayat kursi, kita baca 2 ayat terakhir surah Al-Baqarah. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kemudian la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat rabbana la tu'akhidna in nasina aw ata'na rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Habis 2 ayat terakhir surah Baqarah, sambung syahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa wal azizul hakim inna din
indallahil Islam. Kan? Ngerti tuan? Tuan-tuan, ni ulama ni subhanallah salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia masya-Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad beramal pada setiap hari, sehingga laki ni dia kata apa, setahun aku tunggu, lepas tahun baru dia habaq. Dia kata Nabi SAW pernah menyebutkan subhanallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang yang mengucapkannya, beramal dengan amalan ayat ni, lalu subhanallah pada hari kiamat nanti dia akan dihadapkan, lalu Allah berfirman, Allah kata dekat dia, hamba-Ku ini telah berjanji kepadaku dan akulah yang berhak memenuhi janjinya, maka masukkanlah hamba-Ku ini ke dalam syurga. Subhanallah. Jadi tuan-tuan, itu jadi satu amalan dan baru kita tahu masya-Allah rupa-rupanya ada macam tu punya kelebihan daripada amalan yang kita mungkin duk buat dah selama ni. Nur Asmah Osman, dia bukan doa, Nur Asmah dia ayat Al-Quran. Dua ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah dan ayat ke Allahumma salli ala sayyidina Muhammad 18. Ayat ke-18 surah, ayat ke-18 dan sebahagian daripada ayat 19 surah Ali Imran. Nah, baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Firman Allah Taala, "Inna dina 'indallahil Islam." Sesungguhnya agama yang diredai di sisi Allah hanyalah Islam. Adalah pemberitahuan daripada Allah bahawa tidak ada agama yang dia terima daripada siapapun kecuali Islam, iaitu mengikuti para rasul, menjalankan ajaran yang Allah utus kepada mereka untuk menyampaikan di setiap zaman, sehinggalah mereka ditutup dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menutup semua jalan kepada Allah kecuali jalan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa bertemu Allah setelah Muhammad diangkat menjadi rasul, membawa sebuah agama yang tidak berpijak pada syariat baginda, maka tidak akan diterima. Sebagaimana Allah berfirman, "Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Barang siapa mencari agama selain agama Islam, maka sekali-kali tidak akan diterima yakni agama itu daripadanya, dan dia di akhirat termasuk orang-orang yang rugi. Surah Ali Imran surah ketiga ayat 85. Dan dia berfirman pada ayat ini dengan membatasi agama yang diterima di sisinya hanyalah Islam. Sesungguhnya inna din indallahil Islam. Bila kita dapat yang ni, inna din indallahil Islam, tuan-tuan pegang perkataan ni elok. Inna din indallahil Islam. Sungguhnya agama yang paling Allah redha, sungguhnya agama salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, yang diredha di sisi Allah hanyalah Islam. Bila kita pegang ayat ni tuan-tuan, kita takkan goyah lagi bila ada orang mai duk cerita tentang agama-agama yang lain kat kita. Faham ni? Tuan-tuan, anak-anak kita, saya baru ni saya duk mesyuarat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pergi berjumpa dengan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Menteri Agama bersama kami, sebab kami ada masing-masing ada job scope masing-masing. Tugas saya ialah dakwah kepada belia. Kluster saya kluster belia, kluster dakwah kepada belia. Ada kluster kepada non-muslim, ada kluster kepada dakwah pada non-muslim, ada kebajikan sebagainya. Yang in charge kepada dakwah kepada non-muslim tu, dia kata, dia bentang waktu tu dengan ni kongsi dengan tuan-tuan. Salih al-Simat. Jadi dia bentang kepada apa ni, kepada Menteri Agama waktu tu. Dia kata, kerisauan saya ni selepas beberapa tahun saya duk buat research, dia kata. Dia pun mu'alaf, dia pun orang masuk Islam. Dia kata, bukan anak-anak kecenderungan anak-anak untuk masuk agama lain. Ada satu time hari tu, budak-budak universiti, budak-budak sekolah menengah ni, dia duk cenderung nak masuk agama lain. Masuk Kristian, masuk Buddha, masuk Hindu. Subhanallah, takut. Ada budak perempuan hari tu dulu, pernah sekali, dia accident. Pakai tudung labuh, pakai tudung. Accident, bila accident dia angkat-angkat, rupanya dia pakai salib dekat dalam. Ada. Lah ni isu dia apa tuan-tuan? Isu dia ialah, depa mula cabut kepercayaan dia kepada Allah tu daripada hati-hati depa ni. Dia masih Islam lagi.
Tapi Allah sendiri tak yakin dah. Agama sendiri tak yakin dah. Dia semayang tuan-tuan pasal mak ayah dia suruh semayang je. Kalau mak ayah tak suruh semayang, dia tak semayang, sebab dia tak yakin pada agama dia sendiri. Orang kita takut, dia kata apa? Ini yang saya takut sekarang, dia kata. Jadi dalam sekolah, jadi dekat IPT. Kita risau. Jadi tuan-tuan cuba cek dengan anak-anak kita, tengok di anak-anak kita tu lagu mana. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nurul Ifa Mazlan kata, walaupun anak saya meragam nak main handphone, sebab saya tengok kuliah ustaz, saya tetap tabah hadapi dugaan ragaman anak saya pada pagi. Waktu ujian besar ke tu. Tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi takut. Tuan-tuan, kita tak patut langsung ragu pada agama kita sendiri. Allah kata, inna dina indallah al-Islam. Tiap-tiap hari baca, inna dina indallah al-Islam. Tiap-tiap hari baca, inna dina indallah al-Islam. Baca, bukan sakat baca. Baca tu bagi faham. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan. Jadi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau kita pegang ayat ni, maka tak usah siapa duk cerita apa lah. So, duk cerita agama ni, cerita agama ni, cerita tentang apa keraguan apa. Tak ada, dia tak ragu. Kita, inna dina indallah al-Islam. Salli ala sayyidina Muhammad, tuan-tuan. Jadi, Ibnu Jarir menyebutkan bahawa sallallahu alaihi Muhammad, Ibnu Abbas membaca syahidallahu annahu la sampai habis inna dina Allah Islam, kemudian dengan membaca kasrah annahu menjadi innahu, dan baca fathah inna dina indallah Islam menjadi anna dina indallah Islam. Ini qiraat, bacaan tertentu. Artinya Allah, malaikat dan ahlul ilmi daripada kalangan manusia menyatakan bahawa agama yang diterima di sisi Allah adalah Islam. Sementara jumhur membacanya dengan kasrah. Nanti kita baca secara kasrah lah. Berkedudukan sebagai khabar, dan kedua makna tersebut benar. Akan tapi menurut pendapat jumhur ini adalah lebih tepat. Allah kemudian mengkhabarkan bahawa ahli kitab pertama hanya berselisih setelah tertegaknya hujah atas mereka dengan diutus dengan para rasul kepada mereka dan diturunkan kitab-kitab kepada mereka. Allah berfirman, wa makhtalafal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilm baghyan bainahum. Tiada berselisih orang-orang yang telah diberi Alkitab kecuali sesudah datang pengetahuan kepada mereka kerana kedengkian yang ada dalam hati mereka, di antara mereka. Yakni sebahagian daripada mereka dengki sebahagian yang lain. Sebahagian daripada mereka dengki kepada sebahagian yang lain. Maka mereka berselisih dalam keadaan dalam kebenaran kerana terdorong oleh hasad, saling membenci dan saling memusuhi. Maka kebencian sebahagian daripada mereka terhadap sebahagian yang lain membawa mereka untuk menyelisihinya dalam seluruh perkataan dan perbuatan sekalipun ia adalah kebenaran. Tuan-tuan, jadi Allah cerita tentang macam mana perangai orang-orang dulu-dulu yang terima kitab. Sebelum mereka tak terima kitab tu, mereka tak ada perselisihan pun. Bila Allah bagi kitab, tuan-tuan tengoklah, sepatutnya bila Allah bagi kitab dekat kita ataupun bagi panduan dalam kehidupan kita, sepatutnya kita tak berselisih dah, sebab dah ada panduan. Kod dulu bila tak ada panduan masing-masing dengan pendapat masing-masing, selisih lah. Tapi bila Allah bagi dekat kita ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, panduan, maka kita tak patut berselisih. Tapi pasal apa kita berselisih selepas kita mendapat kitab ataupun panduan? Sebab tak lain hanyalah kerana kedengkian sesama manusia. Dengki. Pasal apa mereka tak boleh terima Nabi SAW bila Allah utuskan Nabi akhir zaman? Walhal mereka ya'rifunahu kama macam mana? Kama ya'rifuna abna'ahum. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali mereka mengenali Nabi SAW itu sebagaimana mereka kenal anak-anak mereka sendiri. Mereka kenal Nabi ni, Allah cerita tentang Nabi ni macam mereka kenal anak-anak mereka sendiri. Maksudnya, kalau Nabi muncul, patut mereka ikut tak? Patut mereka ikut dah. Tapi pasal apa mereka tak ikut? Dengki. Dengki pasal apa? Sebab Nabi bukan daripada golongan mereka. Bukan daripada. Sampailah ni tuan-tuan, kita sama-sama orang Islam, pasal bukan geng kita. Ada geng lah. Bukan, mudah cakap lagi, bukan bendera kita. Bendera lain. Orang tu bendera lain. Tapi bendera tu bawa kebenaran. Tahu kata dia buat kebenaran. Tahu kata ulama duduk dengan mereka. Tahu kata, tapi sebab bukan geng kita, maka kita menolak walaupun kita tahu di situ ada kebenaran. Benda ni akan berlangsung sampai hari kiamat.
Ingat Allah cerita dalam, Allah cerita siap dalam surah ni. Tuan-tuan peringat tu elok-elok. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, ini yang kita risau. Jadi punca kepada perbalahan, punca kepada perselisihan, pergaduhan, sampai ke tahap dia menolak ayat Allah sendiri. Sebab apa? Bukan sebab tak percaya pada ayat Allah tu, sebab permusuhan dan kedengkian sesama manusia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, tuan-tuan. Kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian Allah berfirman, "Wa man yakfur bi ayatillah fa innallaha sari'ul hisab." Barang siapa yang kufur terhadap ayat-ayat Allah, maka sungguhnya Allah sangat cepat hisabnya. Yakni barang siapa mengingkari ajaran yang Allah turunkan dalam kitabnya, maka sungguhnya Allah akan membalasnya dengan had itu, menghisab pendustaannya, menghukumnya kerana telah menyelisihi kitabnya. Kemudian Allah berfirman, "Fa in hajjuka." Kemudian jika mereka mendebat kamu tentang kebenaran Islam. Ada pemain pula, depa nak buat apa ni? Depa nak berdebat pula. Kak Snobi nak pergi 4 kerja. Selamat, mudah-mudahan Kak Snobi dalam perjalanan dan dalam perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Betul lah nurcu cabaran ibu bapa akhir zaman. Takutlah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Takut. Saya pun ada anak, saya pun risau juga. Takut. Kita duduk pedor-pedor di rumah, kita tak tahu macam mana keadaan di luar sana. Kita tak tahu macam-macam benda-benda berlaku di luar sana. Kita duduk jaga di rumah ni. Kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian Allah kata apa? Fa in hajjuka, jika depa datang untuk berdebat. Ini tentang kebenaran Islam. Yakni mereka mendebatmu dalam perkara tauhid. Faqul aslamtu wajhiya lillah. Maka katakanlah aku menyerahkan diriku kepada Allah. Yakni maka katakan aku beribadah hanya kepada Allah semata, tidak ada sekutu, saingan, anak dan isteri baginya. Wa manittaba'an, dan demikian pula orang-orang mengikutiku, yakni memeluk agamaku dan berkata sebagaimana yang aku katakan, sebagaimana firman Allah Taala, qul hadhi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Katakanlah, inilah jalan agamaku, aku dan orang-orang yang mengikutiku, mengajak kamu kepada Allah dengan hujah yang nyata, maka maha suci Allah, dan aku tiada termasuk orang-orang musyrik. Surah Yusuf surah ke-12 ayat 108. Ini apa statement yang Allah suruh kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebut bila Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ada yang ingin berhujah dan berdebat mengenai akidah ataupun tauhid. Bagi tahu, stand firm. Allah ajak kepada Nabi SAW. Apa dia? Sebut apa ni? Sebut kata faqul aslamtu wajhiya lillah. Katakan aku serah diriku kepada Allah. Yakni aku beribadat kepada Allah semata-mata. Tak ada sekutu yang lain, tak ada saingan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian wa manittaba'ani, dan kemudian siapa-siapa pun yang mengikuti selepas daripada aku, semua pun mengikuti pada jalan yang sama. Kemudian Allah memerintahkan hamba dan utusannya Muhammad agar mengajak ke jalan agamanya, masuk ke dalam syariat dan ajaran di bawahnya kepada ahli kitab dan orang-orang ummi daripada kalangan kaum musyrikin. Allah berfirman, wa qulil ladzina utul kitaba wal ummiyina aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama 'alaikal balagh. Dan katakanlah kepada orang yang telah diberi Alkitab dan kepada orang-orang yang ummi. Apa maksud orang ummi? Orang yang tak mampu untuk membaca dan menulis, daripada kalangan orang musyrik. Ajak mereka, kemudian dakwah pada mereka. Apakah kamu mau masuk Islam? Jika mereka masuk Islam, maka sungguhnya mereka telah mendapat petunjuk. Dan jika mereka berpaling, maka kewajipan kamu hanyalah menyampaikan ayat-ayat Allah. Ni tuan-tuan, ni part penting ni. Yakni hisab mereka dijamin oleh Allah, kepadanya mereka akan kembali dan berpulang. Dialah yang memberi hidayah kepada siapa yang dia kehendaki dan menyesatkan siapa yang dia kehendaki. Miliknya hikmah dan hujah mendalam dalam semua itu. Kerana itu Allah berfirman, wallahu basirun bil ibad, dan Allah maha melihat akan hamba-hambanya, yakni mengetahui siapa yang berhak mendapat petunjuk dan siapa pula yang akan sesat. Allahu Rabbi. Tuan-tuan tengok ayat ni, Allah kata apa?
Allah perintah kita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah perintah kita untuk apa? Allah perintah kita untuk berdakwah, menyampaikan agama. Tetapi Allah kata apa dekat hujung dia? Allah kata subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wa in tawallau fa innama alaikal balagh. Fa innama alaikal balagh. Kalau mereka berpaling, maka kewajipan kamu hanyalah untuk menyampaikan saja. Allah kata, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah hanya akan bagi hidayah kepada siapa yang dia kehendaki. Dan Allah tak akan bagi hidayah kepada siapa yang dia tak kehendaki. Urusan hidayah bukan urusan kita. Siapa nak terima, siapa tak terima, tu bukan urusan kita. Urusan kita hanya sampaikan saja. Waktu Nabi Nuh AS, tuan-tuan, berdakwah 900 tahun berdakwah. Berapa orang ikut dia? Dalam riwayat cerita 60-80 orang aja. 60 ke 80 orang. Tuan-tuan, Allah tanya tak berapa orang ikut? Waktu dekat akhirat Allah tanya, hal balighta ya Nuh? Nuh, kamu sampai tak? Saya sampai dah ya Allah. Habis, selesai dah tugasan Nabi Nuh AS. Allah tak tanya berapa orang yang ikut. Kita pun tuan-tuan samalah tuan-tuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tugas kita untuk dakwah ni saya duk ajak tiap-tiap hari. Share lah, share. Bukan untuk saya pun tuan-tuan, sikit pun bukan untuk saya. Bila tuan-tuan klik share je satu, ni saya sebut tu, jari pun kedekut dengan kita ni. Jari pun kedekut nak tekan. Tuan-tuan, Allahumma salli ala Muhammad, dekat luar sana, dekat Facebook kita ada 5,000 friend. Yang tugas kita ni tuan-tuan bukan saja-saja nak letak dia tu sebagai apa? Sebagai kawan dekat Facebook kita untuk tengok apa kita buat. Tapi itulah mad'u kita. Itulah orang disebut sebagai orang yang duk menanti-nanti jalan-jalan dakwah, jalan hidayah. Dan kita ni jadi jalan hidayah. Tuan-tuan klik je, klik share, tuk satu tuan-tuan, subhanallah, sampai kepada orang tu. Mungkin orang tu subhanallah tuan-tuan akan dapat hidayah. Mungkin juga dia tak dapat hidayah. Tapi semua tu kerja Allah nak bagi hidayah ataupun tidak. Tugas kita Allah tanya, sampai tak? Sampai. Tiap-tiap hari ya Allah, saya akan share, saya akan pastikan ilmu ni sampai dekat mereka. Adapun nak bagi hidayah, mereka nak dapat hidayah, tak terima hidayah, tu bukan tugas kita. Itu tugas Allah. Faham tak? Tapi kalau Allah tanya dekat kita tuan-tuan, kita dah ada jawapan dah. Aku dah bagi dah. Aku dah bagi dah. Aku dah share dah. Setakat mana aku mampu buat, aku buat dah. Tuan-tuan, Allahumma salli ala Muhammad. Nah, Allah sebut la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Tidak ditanya tentang apa yang diperbuatnya dan merekalah yang akan ditanya. Hal itu tidak lain kecuali kerana hikmah dan rahmatnya. Untuk tanya siapa? Allah. Ayat ini dan yang semisal dengannya termasuk dalil-dalil yang paling jelas menerangkan tentang keumuman risalah Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada seluruh makhluk, sebagaimana hal itu diketahui secara umum dalam agama Allah dan sebagaimana hal itu ditunjukkan dalam banyak ayat dan hadis dalam Al-Quran dan As-Sunnah, di antaranya firman, qul ya ayyuhan nas inni rasulullah ilaikum jami'a. Katakan hai Muhammad manusia, sesungguhnya aku adalah utusan Allah kepadamu semua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, dan habislah ayat tentang ayat berapa tadi? Ayat 18 sampai 20. InsyaAllah pertemuan esok kita akan bincang pada ayat yang berikutnya, ayat 21 hingga 22 insyaAllah. Mudah-mudahan perkongsian kita pada pagi ini menjadi manfaat pada semua insyaAllah. Saya minta ampun, minta maaf. Salli ala sayyidina Muhammad. Bagaimana, Sofi tanya bagaimana keadaannya kalau kita, bagaimana bila kita dah sampaikan kepada fulan tak mau buat, contohnya melewatkan solat, adakah kita perlu kata pada dia kita benci kepada sikap tersebut? Kita boleh guna jalan-jalan dakwah yang berkesan. Guna jalan dakwah yang berkesan, dia panggil hikmah. Hikmah ni bukan maksud lembut, tak. Hikmah ni adalah maksud sesuai dengan siapa yang nak kita dakwah. Ada orang dia jenis kena bercakap kuat, baru dia faham. Ada orang dia cakap lembut, ada orang dia tak boleh cakap direct dengan dia, kena cakap melalui orang lain. Ini kita kena faham macam mana cara dakwah yang berkesan. Bukan semua orang dapat menerima cara dakwah dan dengan bentuk yang sama. Masing-masing ada dia punya cara dia sendiri dan kita kena faham cara tersebut. Salli ala sayyidina Muhammad, insya-Allah. Baik tuan-tuan sekalian, salli ala sayyidina, mudah-mudahan jadi manfaat. Dan kepada sahabat-sahabat yang masih belum membuat keputusan untuk melaksanakan ibadat korban,
boleh insya-Allah bersama-sama dengan saya memilih pada tahun ni untuk buat korban di Afrika, sebab baru ni berjumpa dengan mereka, duduk cerita tentang macam mana keadaan dekat sana yang sangat dahsyat lah. Jadi saya kata tak apalah, kita dah buat dekat sini, selesai dah dekat Darul Faizin insya-Allah tuan-tuan. And untuk sahabat-sahabat yang masih belum lagi, kita bantu saudara-saudara Islam kita dekat sana. RM360 je satu bahagian insya-Allah. Dan saya pun tanya pihak yayasan, apa kalau buat dekat sana, orang dekat Malaysia dapat apa? Dia kata, "Tak Ustaz," dia kata, "dekat sana pun kita buat, dekat sini pun kita akan bantu juga." Jadi dua-dua pihak, dekat Afrika pun jalan juga, dekat Malaysia pun dia akan jalan juga, sebab tak mau tinggal apa ni tanggungjawab kita kepada orang Islam dekat Malaysia ni. Jadi insya-Allah kalau tuan-tuan tak keberatan, masih nak buat lagi korban, kita boleh buat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad melalui pihak Yayasan Budi Islam Malaysia bersama dengan saya tu. Ada pin maklumat dekat bawah tu, boleh mesej dekat Rauf, insya-Allah nanti Rauf akan respon balik. Mudah-mudahan jadi kebaikan bagi kita dunia akhirat insya-Allah. Wallahu subhanahu wa taala alam. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bi amin wassalatu wassalamu ala amin sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajmain. Allahumma faqihna fid din wa alimna ta'wil wa ja'alna min ibadikas salihin wa hdina siratal mustaqim. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ashabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.